أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا زدنا علما نافعا، ربنا زدنا علما نافعا، ربنا زدنا علما نافعا. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام، وحروف القسم وهي الواو والباء والتاء. فالاسم فالاسم jadi foto ia panggil faul fasihah. Soalah kata jawab syarat muqaddah lah. Takdirnya ai iza arandata ma'rifata kullin minha fa aqulu laka al-ismu. Takdir itu. Fal-ismu ai iza arandata. Falismu foto yang panggil faul fasihah. Soalah jawab syarat yang mahzuh lah. Yang ditakdirkan tu. Falismu ay iza aradata ma'arifata kullin minha fa'akulu laka al-ismu. أي إذا أردت معرفة كل منها فأقول لك فأقول لك الاسم. Jadi for tu jawab إذا tu. Balas mana? Dulu musannih duk royak hanya Ya rakyat dulu, iaitunya segala juzuk bagi kalam itu ada tiga. Bermaknanya, kalimah itu adanya tiga. Maka kalimah itulah dia panggil juzuk bagi kalam. Kalimah itu adanya tiga. Pertama, kalimah isim. Yang keduanya fi'il. Dan yang ketiganya harf. Kemudian musanni wari ibarat dengan kata falismu tu isyarat kata iza aradata, apabila engkau kehendak ma'rifata kullin minha, akan nak kenal tiap-tiap daripadanya itu, tiap-tiap daripada yang tiga tu. Musanni kata kalau mung nak tahu tiap-tiap daripada tiga tu, kalau mung nak tahu kata isim tu nak kenal dia balah mana deh, dan PA tu nak kenal dia balas mana, dan harah tu nak kenal dia balas mana, fa aqulu laka, maka aku nak kata bagi engkau, maka aku nak royaklah bagi engkau, kata al-ismu muqtada sini. Bermula isim itu, isim mana? Yani isim yang pada katanya aqsamuhu salasatun ismun, isim tu. Nak kenal dia balas mana? Khobar. Yu'arafu. Dikenal akan dia akan isim tu. Nak kenal isim.
Yu'rafu ta'alluq bil khafdi dengan baris bawah. Ha tu. Pertama. Ha kita nak kenal kata ialah baris bawah. Apa tak? Ha ialah baris bawah. Baris bawah ni pada awal ke pada akhir? Kena dobek sikit betul al khafdi ai fi akhirihi. Pada akhirnya nya isim. Ha, kalau nak dabik hajawi, bil khafdi, ha, nak kenal akan kalimah isim itu, bil khafdi, pada akhirnya. Ha, yakni pada akhirnya. Ha, supaya kita tengok di sini. Misal, bil wad'i, al wad'i, baris bawah. Nampak tak tu? Ha, baris bawah tu lah. Jadi alamat, jadi tanda, ambil kenal kata, jadi kalimah isim. Ha, tak ajar dah. Wad. Tanwini apoh pada kata al-khafdi. Apoh situ. Dan lagi pula nak kenal kalimah isim tu. Watanwini dengan baris dua. Ha, dengan baris dua. Deh. Dengan baris dua. Deh. Dengan tanwin, yakni dengan baris dua. Ha, tu umumlah. Tak kira. Sama ada dobit situ. Ya'ni. Sama ada baris dua di hadapan seperti bunyi on. Apa tak? Dan sama adanya. Buat gini apa? Betul at-tanwin ni. Ya'ni sama adanya tanwin itu baris di hadapan. Atau baris di atas. Atau baris di bawah. Ha, tak kira umum. Asal we kata tanwin je. Ah, ha, geti bahawasanya kita kenal bahawasanya kata kalimah tu kalimah isim. Apa tak? Ah, ha, un, an, in, mana? Zaidun, dun. Zaidan, hadan. Zaidin, hadin, dun dan din. Ah, ha, kalimah isim tu. Pendek kata nak kenal kalimah isim tu ialah baris dua. Nampak tak? Ha, baris dua tu jadi alamat, jadi tanda kata kalimah tu kalimah isim. Dan seperti kita misal sepitah lalu, Zaidun. Dia berkata kalimah apa Zaidun tu? Sebut kata kalimah tak berlari, tak keluar daripada tiga tu. Isim, pe'ah lah. Zaidun, kalimah apa tu? Kalimah isim. Ha, kena rana. Nah, kena mana tu? Kata Zaidun tu kalimah isim. Ada tanwin. Nampak tak? Ada tanwin. Ha, ada tanwin. Tanwin tu duduk mana? Tak payah kau belakang. Yakni pada akhirnya. Tanwinnya duduk tak payah. Ha, bagi belakang. Nampak tak tu? Ha, tu. Habis. Tak payah tu. Wadukulil alifi walami. Atoh klik kepada al-khafdi. Ha, duk sakuk. Dah. Ha, di nak kenal kalimah isim lagi. Waduku lil alifi walami. Ha, ni kita duk. Dah. Kita ambil maksud dulu dah. Ambil maksud gitu ya. Wirti perkataan musannif. Hak duk kata dalam kitab Jurumiyah tu balah mana. Eh, tak ada main ibarat mana lagi lah. Sikit-sikit gitu ya. Wadukulil alifi walami. Atoh pada kata al-khafdi. Ia, ia panggil tiak-tiak maktuf. Yang ia panggil tiak-tiak maktuf mengikut maktufun alaih. Kalau maktufun alaih dia baris bawah, maktuf pun baris bawah. Wadukuli. Ha, tu. Sebab al-khafdi baris bawah. Okay, atoh situ. Wadukulil alifi walami. Dan masuk ulih alif dan lam. Maksudnya, masuk alif lam. Ha, masuk alih lai, yakni pada awalnya. Alih lai duduk pada awal. Supa al-kalamu. Al-kalamu. Kalimah apa kalau kita tanya kita tu? Jawabnya kalimah isim. Kenapa kata kalimah isim? Ada alih lai pada awal. Apa ada? Bagi kita kiyah lagi. Kalau kalimah ni ada alih lai, kita retilah bahawasanya kalimah tu kalimah isim. Sebut kata kalimah isim, bukan pe, bukan harah. Ha, kalimah yang tak keluar daripada tiga tu.
Wa'ima isim, wa'ima fi'i, wa'ima harah. Yang tak keluar daripada tu. Dah yang tak keluar daripada tu. Syahid ya sini dah ni. Dali kata, mana dali? Ambil syahid mana kata, bagi bawah tu, jadinya kelima isim. Falismu yu'rafu bil khafdi. Ambil dalil mana? Ambil syahid mana katanya tanwin itu? Deh. Kalau ada tanwin, kalimah tu kalimah isim. Wa tanwini. Ya, gila. Alih lega apa sini? Sebab itu kena ingat kata jerumiah. Tak ingat tak apa. Deh, tak ada ingat habis tak apa. Ambil ingat tepat kaedah-kaedah. Ingat tepat kaedah-kaedah dia tu. Apa tak? Ingat tepat kaedah-kaedah dia tu. Dan lagi pula wa hurufil khafdi. Wa hurufil khafdi. Jadi wa hurufil khafdi ni atah pada kata al khafdi lagi. Atah pada kata al khafdi tapi kena takdir mudah ya panggil. Dan nak kena kata kalimah isim pula tu wa hurufil khafdi ai wadukuli tadi itu ya panggil takdir mudah lah. Hurufi tu atah pada kata al khafdi tapi takdir mudah mari wa hurufil khafdi ai wadukuli hurufil khafdi alaihi fi awwalihi. Dari itu. Hurufil khafdi ay wadukuli hurufil khafdi alaihi fi awalihi. Fi awalihi. Ya nak raya lah no. Nak kena kata kalimah isim ni pula. Iaitunya masuk deh huruf khafa di atasnya pada awal. Huruf kofa. Huruf kofa deh ia duduk pada awal. Huruf kofa ni ia duduk pada awal. Deh huruf kofa ni ia duduk pada awal. Sebab gapo boleh panggil huruf kofa? Sebab gapo boleh panggil yakni apabila masuk harah maka kena kofak. Ia dua panggil. Harah ja pun dia panggil dan harah kofak pun panggil. Tapinya istilah pada lain-lain lah. Hanya panggil-panggil lain-lain. Tu. Basrah. Huruf kofak. Semuanya istilah lain-lain tu. Panggil dia lain-lain. Satu. Ada lebih sikit. Betul huruf khafak tu. Yakni. Yakni. Apabila. Ni kaedah juga ni. Supaya kita nak wirti. Ada lebih betul huruf fil khafdi. Masuk. Harah-harah khafak. Di hadapan kalimah itu, maka kalimah itu wajib kena khafa. Maka kalimah itu wajib kena khafa. Nampak tak? Maka kalimah itu wajib kena khafa. Yakni apabila masuk harah-harah khafa di hadapan kalimah itu, wajib kena khafa. Wajib kena jah. Wajib kena buh baris bawah. Apabila masuk, harah khafak. Ataupun satu panggilan lagi, deh, masuk harah jah. Tu. Berapa semua harah jah? Huruf khafak dari ni dia sebut berapa? Deh, dia sebut di dalam ni nya, 9. K
kalau capu dengan huruf kosam tu ya hok tulo itu huruf kosam tu deh ia panggil masuk di dalam katanya deh harah khofak juga huruf kosam tu pun tengoklah istilah suha tengok tepat buat tepat tepat kita apa nak klik mana tengok situ mana tu huruf khof nah bayani tu kosak kepada min tu deh jadi ko jadi khobar nak kepada lapar dia wahia dan bermula ia ia huruful khof di tu huruf khofak tu gapo dia mana khobarnya ialah min so wa ila ila dua wa an an tiga wa ala empat wa fi lima wa rubbani wal ba'u tujuh wal kafu lapan deh wal lamu sembilan batu wa huruful qasami dan huruf qasam puluh kalau campur dengan satu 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 tu puluh belah dua belah dalam ni waw ba ta tu apa dak apa tengok kalulah salah satu saat ni tamin ila an ala apabila dia tu gi jatuh di hadapan kalimah maka kalimah tu maka kalimah itu wajib kena berbaring bawah berbaring bawah supaya al kalamu apabila masuk min di hadapan dia minal kalami wajib tu kena bermi kalau masuk ila sama juga ilal kalami wajib nak juga kata ilal kalama wajib kena aja ataupun apabila masuk harah khafak di hadapan kalimah itu maka kalimah tu wajib kena berbaris bawah bawah nampak tak tu pas kenjah gilah tak ada bayah mana dah tu jadi cabut rubah so jadi semua harah ja ni hak yang 9 sebut saat ni tu harah tu harah khafak hak 9 sebut saat ni tu deh semua saat ni tu berhajat kepada tempat takluk laka. Malaikat saja rubah. Rubah ni tak berhajat kepada tempat takluk. Jangan duk cari tempat takluk, jangan duk cari muta'at kepada tempat takluk rubah. Tak mau duk cari demo tanya rubah tu takluk mana? Tak ada. Tak ada tempat takluk rubah ni. Rubah ni tak ada tempat takluk. Muta'alak dia tak ada. Macam mana-mana kata, muta'alak dia tu tak ada. Lepas tu kalau misal tu, dia nak, kau nak nak misal juga tak ada, nak misal tak apa deh. Kita kerti keendah saat ni dah min-min tu deh. Kerti gini daripada min, ila an ala hingga sapa walamu. Kerti kata gini. Kerti kata, apilo. Deh. Huruf khofak. Salah satu daripada 9 saat ni dah. Apabila dia masuk di hadapan kalimah tu, maka kalimah tu wajib kena buh baris bawah. Bawah. Ada tak? Maka kalimah tu wajib kena buh khofak. Wajib kena jah selalu dah. Ni kita nak misal sama min. Lepas tu hak langkiah lagi selalu dah. Min. Kita ambil di al-kalamu tak apa. Kalau kita sirtu minal basrati ilal kufati. Nak misal. Deh, tapi kita ambil di al-kalamu, tak apa. Deh, al-kalamu ha, masuk min di hadapan. Minal kalami. Tak apa tak? Minal kalami. Dia mau tanya, kalimah apa al-kalami? Jawabnya kalimah i. Ambil kena dana. Ambil kena mana kata kalimah isim? Masuk min harah khafak di hadapan. Wajib kena khafak. Buat ulama dia letak nama pula. Fak tak ni tu. Dia panggil harahja. Buat kalimah yang jatuh selepas daripada harahja tu dia panggil majrur. Apa tak? Nama dia ni kita kita ambil misal salah supaya gini. Kita ambilnya di al-kalamu tak apa, ambil yang mudah-mudah. Minal kalami. Minal kalami min tu dia panggil harahja. Al-kalami tu kelima hak jatuh selepas dah harja tu ya panggil mad ila sama. Nampak tak? Ila gapo tu samalah. Kalau misal dia gak
misal itu nak misal balah mana banyak. Tapi kalau kita nak ambil dan nak wirti apa dan nak wujud kecek pe misal bagi min tu, min tu panggil min ibtidak, pasal makna mulai daripada lah. Makna min tu mulai daripada seperti kita minta siratu minal basrati wal ku ilal kufati misal bagi min siratu deh minal basrati ilal kufati berjalan musku tu minal basrati mulai daripada negeri Basrah ilal kufati hingga sampai kepada negeri Kufah. Minal Basrah, al Basrah tu wajib kena berbagi bawah bawah. Tak apa dah, dah kita ingat kaedah sudahlah, ingat kaedah. Baru tu ambil gi gi misal dia rubah. So rubah ni dia tak super ngau kan sikit-sikit. Ambil rubah. Kita nak baca ambil maksud jelah, tak ada mai ibarat mana tu. Dah. Berarti perkataan emosional ni hendak kata gapo dalam tu. Nak kata gapo misal dia rubah sikit. Buat gini. Misalnya rubah rajulin karimin laqituhu. Rubba rajulin karimin laqituhu. Tu rubba rajulin karimin laqituhu. Qaf tu laq. Misalnya kalau kita tak baca ambil maksud 14 hari tak rotan. Dah. Ambil maksud main kadang-kadang ibarat sikit-sikit gitu jelah. Kadang muktada khabar Allah itu jelah. Tak ada main dalil dak. tengok dia rubba rajulin sini. Rubba rajulin karimin laqituhu. Rubba sedikit. Rubba rajulin sedikit orang lelaki karimin yang mulia laqituhu yang aku berjumpa akan dia. Rubba rajulin sedikit karimin yang mulia laqituhu yang aku berjumpa akan dia. Sikit sangat deh. Kau yang aku telah jumpa-jumpa lepas-lepas dah tu nak apa? Nak cari orang lelaki yang mulia. Jarang lah. Nampak tak? Sikit sangat lah. Kebanyakannya aku duduk temung saat ni tu. Orang lelaki yang tidak mulia. Nampak tak? Pangan tak molek. Tu maksud dia. Kalau kita nak dah. Ni kalimah apa kalau tanya kita? Kalimah I? Isim. Kenapa nak kata kalimah isim? Masuk rubah di atas dia. Di hadapan dia. Apa dah? Nama dah dah? Tu. Pas rubah ni berhajat kepada tempat takluk ke tak? Tak. Dah. Bro dalai-dalai tu je pahala ke tu. Dalai kita muktasar ke apa. Yang je paham oleh tu. Tashwik ke apa tu. Baik dah. Lepas tu kiyah gila. Kah masuk kah dihadapi kelimah tu. Maka kelimah belakang pada dia tu. Kelimah I. Isim. Jarur semua panggil menjarur wal lam supaya juga lam tu nampak tak tu habis padah kat dah dah tu kiyah gilah perhati bi halusi. Kemudian kata pula wa huruful qasami baca hurufu tu ya baca boleh dua sini baca hurufu pun boleh nak baca hurufi pun boleh kalau kita di min tu lah tu. Dia baca hurufu di sini. Kalau turut dalam baris mata jurumiyah, dia baca hurufu. Kalau baca hurufu, atoh klik kepada tempat min tu. Kerana min jadi khobar deh. Hukum khobar rafuk kena asak. Rafuk. Bagaimana dia baca hurufu. Kalau kita nak baca hurufi, deh. Kalau kita baca hurufi,
atau kepada al-alifi wal lam. Atas pada kata al-alifi wal lam dulu. Wadukulil alifi wal lam. Atas itu. Atas pada al-alifi wal lam. Itu baris sini dia baca rafu'. Dia boleh ihtimal dua ni. Ya ihtimal dua. Kalau kita baca hurufu rafu' atah di atas mim. Kalau kita baca hurufil qasami baca dengan majrur. Atah di atas al-alifi wal lam. Atas itu. Huruful qasami. Atah kelik kepada min tu. Kalau atah kelik kepada min, kita reti bahawasanya huruful qasam ni setengah daripada huruf ko. Huruf kafa. Wa huruful qasami dan huruf qasam. Huruf qasam ni kita reti mudah-mudah gak gapo. Iaitunya huruf untuk buat sumpah. Kita nak sumpah apa? Wallahi, tapi banyak-banyakkan wallahi dah. Wallahi, demi Allah. Mun kataku balah ni balah ni. Dah. Tu pang huruf qasam. Nampak tak tu? Dobik gini tak apa betul huruful qasami. Yakni. Huruf qasam ini. Yakni huruf qasam ini. Setengah daripada huruf qafak juga. Yakni huruf qasam ini. Setengah daripada huruf qafat juga. Kerana. Kerana huruf qasam. Kerana huruf qasam itu. Apabila kerana huruf qasam itu apabila dia masuk di hadapan kalimah maka kalimah itu wajib kena khafak. Maka kalimah itu wajib kena khafak. Ini nak ambil maksud dia lah. Huruf qasam ini setengah daripada huruf qafat juga. Kerana huruf qasam apabila dia masuk di hadapan kalimah, maka kalimah itu wajib kena khafak. Nampak tak? Wajib kena khafak. Habis tu yang bila kata huruf qasam setengah daripada khafak juga. Wahia. Waw tu dia panggil istiqnah bayani lah. Seolah ada orang tanya musanneh. Wahai musanneh. Manakah huruf qasam tu? Kama dia musanneh jawab. Wahia. Dan bermula ia huruful qasami tu. Al-wawu ialah waw. Ialah waw. Ialah waw. Misal balah mana? Kalau nak misalnya wallahi betul al-wawu tu. Misalnya wallahi. Apa arti? Demi Allah. Ha tu. Wallahi. Kalau waw huruf qasam daripada dia saat ni tu wajib kena kau. Nak kau faham? Wallahi. Nak pergi baca wallahu. Kalau wallahu bukan huruf qasam. Kalimah lakir pada dia tu wajib kena kau. Wafak. Wallahi demi Allah. Kita nak mana? Allahi. Kalimah apa? Isim. Kenapa nak kata kalimah isim? Masuk wa huruf kau. Huruf qasam di hadapan dia. Nampak tak? Maka huruf qasam wa tu. Setengah daripada huruf qafak juga. Kenapa apa? Bila kata setengah daripada huruf qafak juga. Daripada huruf qasam itu maka kalimah itu wajib kena kafak. Wal ba'u atah pada kata al wawu
Misal balas mana? Billahi. Misal. Billahi. Aha. Billahi. Apa arti? Demi Allah. Jangan kata dengan Allah. Okey? Billahi. Dengan Allah. Hak kita nak mana? Allahi. Jatuh selepas daripada bot tu. Kalimah i. Isim. Kenal mana kata kalimah isim? Masuk bah huruf ka? Huruf kasam. Lagi pula kaedah dia. Ada huruf kosam, wajib kena ko. Wajib kena ko. Billahi. Nak pergi baca billahu, billaha tak boleh. Billahi demi Allah. Nampak tak? Wata'u. Atoh pada kata al-wawu. Ya huruf kosam tiga waw dan tak. Dan ketiganya tak. Misal walah mana? Tallahi. Nampak tak? Demi Allah juga makna dia. Demi Allah. Tallahi sim. Ambil dalil kenalnya ialah masuk tak huruf ko kosam di hadapan dia. Maka kelimah tu apa? Ia panggil. Lepas tu ia panggil le tak serupa ni. Ia panggil le tak serupa ni. Dah. Ingat molek serupa wallahi sat ni dah. Nampak tak? Ni nak ayat asal. Wallahi. Waw tu ia panggil huruf ko. Huruf kosam. Kalimah yang jatuh selepas daripada huruf kosam tu ia panggil muqsambih. Ia tak serupa dengan harahja tadi. Nampak? Diri huruf kofak atau harahja tu ia panggil harahja. Kalimah yang jatuh selepas daripada harahja tu ia panggil apa? Ia panggil majak. Majeruh. Adapun huruf kosam ni, kalimah yang jatuh selepas daripada huruf kosam tu nama dia ke apa? Muqsambih nama dia. Apa tak? Tu. Kerti dah dah? Muqsambih nama dia. Kena pahal. Tu. Tiga tu dah. Tiga tu lah huruf kosam. Dah tu. Jadi ala kulihah bih lah. Waktu lah kita nak kenal khak musonah sebut tadi tu. Tadi tu. Nak kenal kata. Dah. Kaedah katanya kelimah tu kelimah i kelimah isim. Nak kenal kata kelimah isim masuk baris bawah, ada baris bawah deh, ada baris tanwin, ada alif lam pada awal, ada huruf qaf qasam. Hak tu nak kenal kata kelimah tu kelimah i isim. Nah, sikit lagi. Okey dah. Tu. Kemudian kata pula wal fi'alu yu'arafu biqad wasini wasaufa wa ta'it ta'nisi sakinati. Wa ta'it ta'nisi sakinati. Wal fi'alu. Wal fi'alu ni al fi'alu tu atah klik kepada alis. Tu atah klik kepada alismu tadi. Salah takdir kalanya iza aradata ma'rifata kullin dan minha fa'akulu lak. Salah itulah. Musanna kata apabila engkau wahai orang yang menuntut ilmu, kalau Musanna itu kehendak nak kenal tiap-tiap satu daripada tiga tu, gapo dia hak yang ni? Iaitu pe pe ni. Kalau mu nak kenal kata kelima pe tu malah mana? Mari. Maka aku nak kata bagi engkau al-fi'lu bermula fi'il itu. Fi'il kata al-fi'lu tu ia panggil alif lam lil ahdi zikri. Alif lam yang termaklum musannif sebut dulu. Nulah. Ismun wa fi'lun. Fi'il tu kita nak cara tu. Mana? Nak kenal kata kalimah tu, kalimah pe'en tu, nak kenal dia malah mana? Khabarnya, yu'rafu. Dikenal akan dia, akan kalimah pe'en tu. Akan al-fa'lu tu. Dikenal ta'aluk bi'kot. Dengan kot. Bi'kot dengan kot. Tadi bi'kot sikit. Yakni, dah ambil jawab apa dah? Nah, dah ambil jawab apa dah?
Bikot dengan kot, yakni dengan sebab masuk atasnya. Bikot dengan kot, yakni dengan sebab masuk kot di atasnya pada awal. Dengan sebab masuk kot di atasnya. Yakni dengan sebab masuk kot di atasnya. Supaya kita tak punya sokmu orang komat tu. Qad qamatis salatu, qad qamatis salah, qad qama. Ha tu. Apa dah? Apa sini? Kalau dia buat batu kot tu. Misal baik mudah-mudah. So, apa tu kita kiyah gilah. Qad qama zai. Qad qama zai dun. Nak misal dua misal. Satu misal lagi. Qad yaqumu zaidun. Betul-betul kot tu. Betul kot tu. Betul kot tu. Ini misal bagi kot. Misal dua. Qad qama zaidun. Betul kot lah tu. Misal yang dua. Qad yaqumu zai. Ni. Kelima apa? Kelima apa? Pe. Cemano kot dihadap pedi. Ya. Yaqumu kelima apa? Kelima apa? Kelima apa? Kena mana kata kelima? Dia hadap pe dia. Apa tak? Ha tu. Ha tu. Ha tu you know ya. Apa tu tengok pula kalau kot masuk di PM madi, ya pangkot tu litah. Litah ke? Pakai makna sesungguhnya. Supaya kod qoma. Nah, iaitu makna terka. Terkadai. Tak. Lagi pula wasini. Atah pada kata kot tu. Dan masuk sin. Ambil maksud dia selalu lah. Wasini din. Kalau nak takdir ni. I win di atasnya. Hak kita nak musamma dia. Bukan isin kita nak. Nak tuai dia iaitu huruf sin. Bukan. Kita nak huruf sing seekor ya. Kita nak musamma dia. Kita nak huruf sing dia. Masuk sin deh di atasnya. Mana kita nak deh seperti kita misal betul sin tu. Deh. Sin ni dobek. Ni. Muka tiga tu. Bagi yang dua dia tak. Wasin ni. Nampak tak? Sin tu di PMAD tak boleh masuk. Bagi sin ni. Di betul kalau kita nak mana? Yakumu. Kelima apa dah malanya? Kelima apa? PE. Kena mana kata kelima itu? Kelima PE iaitu masuk sin. Ya tertentunya masuk pada PE mudorek saja. Sini. Makna dia selagi berdiri ia ataupun selagi kenal dulu. Sebab itu kalau kita tak kenal isi taufa dengar sokmu eh. Sebab itu setengah-setengah orang tu apabila ngaji nahwu surah saat ni tu dia takat. Kita ada ajar-ajar sama tangan nak tidur dah. Nak lalak lamak juga. Taufa dan saufa. Betul kalau dalam syarah yang bahas banyak pula tu sin dan saufa yang bahas Quran bahas. Yang bahas lagi. Kita ambil nak kenal dulu kelima fi'il. Wasaufa dan saufa. Dan saufa. Saufa ni atah pada kata akad lagi. Nak kena kata kalimah pe. Pe. Wasaufa dan masuk saufa. Wasaufa yakni dan masuk saufa di atasnya.
dan masuk saufa di atasnya. Misalnya, saufa yakumu. Atau misalnya saufa yaqumu saufa ni juga tertentu di saufa ni apa lah ha, di PM madi tak boleh masuk ya Allah ha nampak tak dah tengok ni saufa yaqumu tengok yaqumu kalimah apa kalimah fa PE. Kalau kita tanya kalimah tak lepas ada tiga atau isim, PE harah. Saufa yakumu Zaidun. Yakumu, kalimah apa ni? Jawabnya kalimah PE. PE. Ha, kena mana kata kalimah PE iaitu masuk saufa di hadap? Di hadap PE. Saat ni masuk sing dah. Ni masuk saufa pula. Ha tu. Ha, yang ni yang itu. Ha, apa ada? Habis. Dan ittani sisa kinati atau pada kata qad. Atau pada kata qad. Atau pada kata qad. Wa ta ittani sisa kinati. Dan nak kena kata kalimah pe tu pula iaitu nya. Deh. Ha, masuk ta ta'ni saki. Ta ta'ni sakinah. Apa masuk ta ta'ni sakinah. Domain dia tu parang puai. Yang dah kata. Nampak tak? Ha, tak yang menunjuk di atas ta'nih. Ta'nih ni mu'annah tu lah. Ha, tak yang menunjuklah ia di atas perempuan. As-sakinati. Sifat pada kata ta'i tu. Yang sakinah. Yang mati ia. Baris dia ni tu. Ni. Misal malam mana ni? Misal sini. Misal bagi pada tak ta'nih. Tak tu tak ta'nih sakinah. Misalnya ni. Misalnya komat. Qamat. Ha, Fatimah. Misal. Qamat Fatimah tu. Kita nak mana ni? Koma ni. Koma sahaja ni. Koma. Kalimah apa kalau kita tanya koma tu? Jawabnya kalimah fe. Pe. Kenapa nak kata koma kalimah fe? Iaitu masuk tak? Tak tak ni. Nak ayat mana? Nak ayat kata tak tak ni inilah. Menunjuk kata bahwasanya kalimah yang dihadapi dia koma tu adalah kalimah. Kalimah. Kita mula kita. Kolak. Mula kita dah. Madi lah. Dah jadi alam nak buat khulasah. Kata kalimah tu ialah di hadap dia. Apa tak? Tu satu di. Yang kedua mudah. Apa tak? Masuk saw. Komat ni kalian kata ala yasuh muqtada. Musanih sebutkan bahagi adalah apotik. Tak ada. Dan bermula dulu itulah wahyu nyoma tu alilul maksud dalil at kata